drive sekarang. Saya dah test drive semalam. So kereta ni banyak button ni semua dekat sini. You nampak traction control kat sini. So dah pro sikit, kita boleh pergi kosong atau satu. So kalau hujan, kita tujuh kat sini traction. Ini signal dia. Sini boleh tukar page. Ini ke dalam pit, kita tekan. Mana kiri, ini nak basuh lah. Bukan nak basuh kereta lah. Masa mula nak cakap, tekan PTT kat sini. Kan, yang paling best, yang paling best kereta ni saya suka, betul. Yang paling best, aircon guys, on aircon, pergi maksimum sejuk. Oh, logo ni ha. The ABS pun boleh best set. Ni ABS boleh set macam yang performance ABS ni. Antara dalam dia, kita ada dua pedal saja. So, automatic kan. Siapa kata 3 pedal untuk racer kan. Dua je. Okay. Ini adalah dia punya footrest. So, inilah Ferrari 488 Challenge.